Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Intan dari FH Training Center. Dengan menukar fail format Microsoft Excel kepada fail format PDF. Mula-mula kita pilih file, kita klik save as, setelah kita klik browse, cari lokasi yang hendak disimpan file. Di bahagian save as type, kita pilih PDF. Seterusnya kita tekan save. File telah disimpan dalam format PDF. Kita buka Excel, lepas tu kita pergi ke bahagian file dan klik. Setelah kita klik export, kita pilih create PDF ataupun XPS document. So kita klik button ni, dah keluar macam ni. Kita boleh cari lokasi kita hendak simpan file. Lepas itu kita klik publish. File telah disimpan dalam format PDF. Seterusnya kita tukarkan pula file format Excel kepada file format CSV. Langkah pertama, kita pergi ke bahagian file, klik save as, browse lokasi yang hendak disimpan file. Di bahagian save as type, kita cari CSV. Seterusnya klik save. Bila keluar benda ini, kita klik yes. Ini file yang kita simpan tadi. Untuk membuka file ini, right click and then kita open with notepad. CSV adalah file teks yang hanya mempunyai huruf, angka dan setiap perkataan dipisahkan dengan koma. Dalam satu file CSV hanya menyimpan satu sheet Excel sahaja. Secara umumnya digunakan untuk pertukaran aplikasi yang berbeza, contohnya program pangkalan data, aplikasi analisis dan aplikasi lain yang menyimpan sejumlah besar maklumat. Kita akan tukarkan file format Excel kepada file format Word. Terdapat 3 cara untuk tukarkan Excel kepada Word. Kita mulakan dengan cara pertama. Klik dan tarik data yang kita hendak. Seterusnya klik right dan kita pilih copy. Seterusnya kita buka Word yang kosong, klik right, lepas tu di bahagian paste option kita pilih keep sources formatting. Untuk cara kedua, kita pergi ke bahagian button paste, klik dan pastikan dia keluar seperti ini. Lepas tu kita pilih paste special. Seterusnya kita pilih Microsoft Excel Binary Worksheet Object. Lepas tu kita klik OK. Double klik di bahagian kotak ini. Secara automatik dia akan linkkan data kita kepada Microsoft Excel. Seterusnya kita sambung pula untuk cara ketiga. Pergi ke bahagian button paste. Kita pilih paste special. So kita pilih picture. So kita klik OK. Data kita tadi telah disimpan dalam bentuk picture. Kita klik di bahagian kotak untuk edit. Pergi ke bahagian format. Seterusnya kita boleh pilih picture effects yang kita hendak. Setelah siap, kita klik file, klik save, browse lokasi yang kita hendak simpan. Selepas itu kita klik save. File kita telah disimpan dalam format Word. Sekarang kita tukarkan pula file format Excel kepada file format PowerPoint. Mula-mula kita pilih data yang kita hendak tukar. Seterusnya kita right click dan pilih copy. Seterusnya kita buka PowerPoint. Di bahagian PowerPoint ni kita cari button new slide. Selepas itu kita pilih blank slide. Seterusnya kita right click. Di bahagian paste option kita pilih keep sources formatting. Selepas itu kita pergi ke bahagian file. Kita pilih save.
klik browse, lepas tu cari lokasi yang hendak simpan fail dan klik save. Sekarang fail kita telah disimpan di dalam format PowerPoint. Yang terakhir untuk video kali ini ialah kita akan tukarkan file format Excel kepada file format Google Sheets. Mula-mula kita buka Google. Kita pergi ke bahagian Google Apps. Kita buka Google Drive. Untuk upload kita punya file Excel, kita pergi ke bahagian New. Klik file upload. Seterusnya pilih file yang kita hendak and then klik open. Di bahagian bawah ini terdapat bahagian notifikasi. Setelah selesai dimuat naik, kita klik 2 kali. Untuk simpan sebagai Google Sheet, kita pergi ke Open with Google Sheets. Seterusnya kita pergi ke bahagian File. Lepas tu kita pilih Save as Google Sheets. Sekarang file kita telah disimpan dalam format Google Sheets.